Baik, saudara, kajian sedang dibuat Majlis Bandaraya Melaka Bersejarah MBMB untuk menaik taraf statusnya kepada Dewan Bandaraya Melaka Bersejarah DBMB. Ketua Menteri Datuk Seri Sulaiman Mak Ali berkata kajian terperinci penting supaya MBMB dapat mencapai segala kriteria yang melayakkannya untuk dinaik taraf. Selepas kajian yang dijangka mengambil masa kira-kira setahun itu selesai, kelulusan daripada beberapa kementerian termasuk Kementerian Pembangunan, Kerajaan Tempatan KPKT diperlukan. Mesti ada kajian yang terperinci dulu, sedang buat kajian. Jadi you tanya saya bila bergantung kepada kajian itu dulu, keboleh dan keupayaan kita untuk melayakkan kita sebagai Dewan Bandaraya. Beliau memaklumkan yang selepas Majlis Perhimpunan Bulanan Kerajaan Negeri Melaka di Dataran Bandaraya MBMB Air Keruh.